Maju. Mula perdum lai tercas sejar. Me. Kyo thot nar kalamin ti thlu. Nar he mo khian mo. He la em. Em gua. E la khian lo. Te la em gua. Ke aran tarnem ne. Tarnem he mo khian mo. E la he. Em gua. Te la khian da. Te la em gua. Ta em mir in ma tang kli. Ya depan jengal tu. Pio sajdar ni lo jrong bayar kot tutor na. Lo jo la yung cerja chat hatia. Im sajdar go gada ja. Tu itu po tu pai tu. Pio mo ni. Dunani sejar gunung nama ga? Hamba biar saat ko. Pak ni bru sini sini lah nong dah pun bakal pun kelajing ibu gue genit kekot. Teh sok ni ewi. Pak mele esilat nuga. Mampu tu dulu selit kerja. Ketua per. Perkat yang ni. Kita sejar dang jim gue tet lini cekmat geni sok ni ewi. Ngasam mele dah pun kelajing ibu. Dalam ketin sejajar tu, tadi mula nikot tu. Biang baik tu oleh misal. Tapi besar. Oh, aspap ya. Itu misterius bet. Tuh. Yang cua. Lekat oman le, mikmu ini ibi. Manda kerek gua nikut, ke last page yang kanu hambuair gak kan oman le, ya silat pisan cerita. Wae, lada wae muka, dam silat baik me, ngale arti bawa ye, tangga dam silat baik me hambuair gak kan oman le. Nah, kalau kau minta, berong tu nipsa. Ah, ke teh last page dam me wae, dah biang, jing imyung me, tip top. Ma, pi. Okay.
but you want me to. You got some. Penduduk tiap penduduk demai kau. Untuk nak lekat uman lek. Why baik? Pas baik kata last page kau sudah. Bak ni mereka tunggu buat dengan hampat kan? Kau ini emang ya juga. Aspak piak juga. Apa ya? Nek sarom gue wayap dah gengak aspak piak. Hon prapau ke dorgo.